Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada hari ini saya akan menerangkan sedikit mengenai ideologi kristianisasi. Para sahabat-sahabat yang dimuliakan, adakah Anda tahu apa yang dimaksudkan dengan kristianisasi? Kristianisasi ini bermaksud mengajak orang lain ataupun orang Islam maupun orang bukan Islam untuk menganuti atau memeluk agama Kristian. Dari bahasa Inggeris pula ialah missionary Christian yang sering kita dengar. Sahabat-sahabat yang dimuliakan, kristianisasi ini mempunyai matlamat, misi, metod dan juga memberi kesan yang buruk kepada umat Islam. Antara matlamat kristianisasi ini ialah mengkristiankan umat Islam, menguasai umat Islam, menghapuskan umat Islam serta memesongkan akidah umat Islam daripada ajaran yang benar. Misioneri Kristian ini ataupun kristianisasi ini mempunyai metod. Metod mereka ini dapat dilihat dengan cara terang-terangan dan juga cara tersembunyi. Antara salah satu cara tersembunyi yang kita tidak dapat kesan tetapi kita dapat melihat dengan mata kita sendiri ialah apabila berlaku bencana alam dalam bumi ini di mana ada negara, contohnya Aceh, mereka akan memberikan bantuan perubatan, bantuan perlindungan, kesihatan dan sebagainya. Hal ini adalah untuk menyebarkan dakwah kristianisasi agar masyarakat di sana melihat orang-orang Kristen itu sangatlah baik. Malahan mereka ini bukannya mempunyai niat yang baik, tetapi mempunyai niat yang buruk untuk memesongkan akidah umat Islam. Dari segi cara terang-terangan pula, mereka menyampaikan dakwah mereka. Mereka sangat berani datang rumah ke rumah menyebarkan agama mereka. Sedangkan apa yang mereka lakukan itu adalah salah dan melanggar undang-undang yang ada di Malaysia yang kita dapat lihat di negara kita. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, mereka ini diibaratkan bagaikan duri dalam daging. Mereka melakukan misi kristianisasi mereka dengan cara yang senyap tanpa kita sedari. Hal ini boleh berlaku di mana-mana. Sebagai contoh, satu kisah yang saya dapat di mana mereka menyebarkan agama Kristian ini kepada orang Melayu Islam. Mereka mengajar, mendidik hingga menjadi seorang Kristian yang kuat, yang hebat. Malahan mereka menjadikan orang ini sebagai contoh dan juga mereka menjadikan orang ini untuk menyebarkan Kristian ini dalam keluarga mereka. Di mana kita tidak tahu, kita nampak rumah mereka tidak ada pun gambar Yesus, patung dan sebagainya. Mereka masih mengamalkan apa yang diamalkan oleh kita, menyambut hari raya dan sebagainya. Akan tetapi kita tidak tahu akidah mereka. Akidah mereka telah terpesong daripada apa yang telah diajarkan oleh Islam. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, misi mereka, misi utama misioner Kristian ini ialah untuk menguasai umat Islam, menjatuhkan umat Islam, menghambakan umat Islam. Itu adalah misi mereka yang utama. Hal ini kita dapat lihat dalam sejarah perkembangan kristianisasi. Motif penyebaran sebenar agama Kristian ini adalah bertujuan untuk menghalang perkembangan agama Islam pada ketika itu. Itulah mengapa Kristian sangat suka atau menyebarkan agama mereka untuk menyesatkan Islam. Itu adalah motif utama mereka. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, daripada telefon ini, daripada data yang saya dapat dari tahun 2000 hingga 2010, di mana kes murtad yang berlaku di Malaysia sangat teruk, sahabat-sahabat. Di mana Sabah adalah negeri pertama, kedua negeri Sembilan, yang ketiga Selangor. Di mana negeri Sabah permohonan untuk murtad itu seramai 238 orang, manakala kelulusan pula 67 orang. Di mana kita dapat tengok daripada tahun 2000 hingga 2010 tu sangat ramai orang murtad nak keluar daripada agama Islam. Inilah kesan yang kita dapat lihat, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Dari surah Al-Baqarah, Allah berfirman dalam ayat 120 yang bermaksud orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak sekali akan bersetuju atau suka kepadamu, wahai Muhammad, sehingga engkau menurut agama mereka yang telah terpesong itu.
di mana dalam petikan ayat Quran ini kita dapat lihat bahwa agama Yahudi dan Nasrani ini tidak akan sewenang-wenangnya bersenang hati, bersenang lenang agar Islam itu terus tumbuh. Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai umat Islam perlulah menambah ilmu pengetahuan bahwa kristenisasi ini sangat-sangat memberikan impak yang buruk kepada orang Islam. Jadi kita sebagai seorang pendakwa ataupun seorang muslim, kita seharusnya memberikan ataupun memandang isu ini serius. Semoga apa yang saya sampaikan ini memberikan manfaat, pengajaran, serta agar kita berhati-hati dalam menghadapi masalah ideologi yang dibawa pada masa kini. Sekian, itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sehingga berjumpa lagi.